Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Bertemu sekali lagi kita dalam edisi kupas durian habis-habisan di hujung minggu anda. Okey, minggu ini saya bawa sebiji buah durian yang diberi nama Sultan King. Okey. Kepada pengunjung yang baru saja mengunjungi channel Cikgu Sufi, sebagai tanda sokongan anda dialu-alukan untuk klik butang subscribe dan juga aktifkan ikon notification untuk mendapat maklumat terkini tentang video-video yang diterbitkan oleh Cikgu Sufi. Sokongan anda didahului dengan ucapan terima kasih. Sultan King. Baik, buah dia paling mirip dengan D24, tetapi ada ciri-ciri D24 yang tak ada pada buah ni. Okey, mirip tu persamaan dengan D24 hanya ada beberapa ciri saja. Jadi saya telah menyemak sama ada buah yang dimaksudkan dengan Sultan King ni adalah buah D24 ataupun tidak. Tapi setelah disemak, saya dapati ada ciri-ciri tertentu, hanya ada lebih kurang 2 ciri yang sama dengan D24, selebihnya adalah tidak sama. Jadi untuk Sultan King belum ada dalam pendaftaran. Jadi kita nak tengok hari ni, kita nak kupas habis-habisan sebab banyak gerai-gerai sekarang ni guna nama Sultan King. So kita nak tengok Sultan King ni macam mana isi dia, bentuk buah dia, ciri-ciri dia, apa persamaan dengan D24 yang didaftarkan pada 30 hari bulan 11 1937 di Bukit Merah, Perak. Okey, jom kita tengok sama ada sama dengan D24 ataupun tidak. Jom kita tengok Sultan King, kita kupas habis-habisan. Okey, sekarang kita tengok jarak dekat sikit macam mana bentuk duri Sultan King ni. Duri dia panjang panjang duri dia. Okey. Kemudian pangsa dia belah bawah sangat jelas. Bila garis pangsa tu, jalur pangsa bila naik ke atas dah tak berapa nampak dah. Okey. Bawah sangat jelas. Ini dia bentuk hujung buah pangsa. Okey, bentuk buah bulat bulat. Okey, ini bentuk pangkal dia. Tengok, tangkai dia tak pendek, tak panjang sangat, tapi besar. Okey, besar, tangkai besar, dan juga ada duri panjang di hujung pangkal ni. Dan saya perasan ada satu kelopak dalam ni yang mirip dengan D24, duri-duri panjang ni, dan juga tangkai besar. Okey, ini bentuk duri dia, jarak lebih dekat. Okey, jom kita unboxing, kita tengok sama ada isinya mirip ataupun tidak dengan D24. Kita tengok buah ni dah ada rekahan lah. Okey, dia dah mula merekah ni. Ada rekahan ni, ada rekahan. Okey, menandakan buah telah melebihi 24 jam, mungkin juga menghampiri 48 jam. Okey, so kita akan cuba buka sama ada senang buka ataupun susah untuk dibuka. Test. Sultan King.
Color dia dah nak iras-iras macam udang merah Anghe D175. Tapi bau dia bau D24. Ada bau D24 dan D24 lebih kuat bau dia. Dia kurang sikit. Okay. Lembek. Okay, kulit lembek macam ni. Okay, mirip D24. Cuma tak silap saya D24 dia punya ulas tu lebih besar. Ini ulas dia kecil. Tapi okey lah, tak ada peluh. Masih belum ada peluh. Color pun menarik. Ini yang diberi nama Sultan King. Okay, Sultan King. Berlapis. Satu lagi. Okay, shape besar ni. Ini shape, memang shape D24. Dia hitam sikit. Ini selalunya buah bulat, isi memang padu. Kita zoom sikit tengok isi dia. Okay, Sultan King. Sama ada D24 grade A, D24 bukit ataupun yang lain-lain. Yang pasti Sultan King ni buah yang datang dari negeri Pahang. Sultan King Pahang. Okay. Okey, ini dia isi rupa isi durian Sultan King. Bagi saya ada wow factor lah, sebab color dia, kedutan dia tu nampak macam sedap. Okey. Cuma jika dikaitkan dengan D24, warna dia lain sikit. D24 dia lebih light, yang ni dia atas sikit, warna dia atas sikit daripada D24. So sekejap lagi kita akan operate isi dia. Nak tengok isi tebal ataupun biji kesit. Okay, ada ulas yang berlapis. Dua ulas berlapis. Kalau di 24 dia seketul besar dan satu pangsa dua ulas. Yang ini satu pangsa dalam 3 ulas. Ada juga yang 4 ulas bertindan dua. Okay, Sultan King. So bau best. Ada sikit-sikit bau D24 dan wangi dia tu tengah identify, nak samakan dengan apa tak ada sama, lain. Dia ada identiti sendiri. Nak samakan dengan yang lain-lain tak jumpa setakat ni. Best. Jadi kita tengok isi dia. Tekstur isi nampak macam pejalan dia nampak macam lembek. Okey. Nampak macam lembek dan tekstur dia pun macam halus, sama dengan Anghe. Cuma Anghe dia lebih lembek lagi. Yang ini dia atas sikit daripada Anghe. Dia
punya tekstur dia. Sekejap lagi kita tengok isi dia. Stay tune. Berapa peratus isi yang boleh diperolehi oleh durian Sultan King? Okey, seterusnya kita nak tengok isi sama ada berbiji kesip ataupun tidak. Tekstur dia nampak macam lembek. Lembek, kecil, nampak lembek. Tekstur lembek. Okey. Kita ambil dulu satu ulas. Tengok macam mana tekstur dia. Wow, berbiji kesip biji hampir kesip. Memang dah kesip pun. Cuma ulas dia agak besar sikit. Best. Saya juga dimaklumkan untuk Sultan King ni, dikatanya lebih enak daripada D24. Okey, biji kesip best. Next, ini biji tidak kesip. Besar biji dia. Ada rekahan lagi. Okey. Tekstur isi lembek, tapi lembek lagi anghe. Okay. Next, anghe lebih lembek daripada XO Johor.
dia. Okey, isi untuk Sultan King ni, dia tekstur dia, kepejalan dia tu lembek, tapi tidak selembek udang merah, anghe. Anghe lebih lembek daripada Sultan King. Kemudian tekstur dia tu okey, agak orang kata apa, pekat lah, pekat, dia tak cair sangat, agak pekat. Kemudian dari aspek rasa, kita akan test rasa dia dari aspek manis. Kalau kita nak compare dengan anghe, menang lagi anghe lah dari aspek manis. Cuma lemak dia seakan-akan sama. Lemak dia sama dengan udang merah. Dan dia juga ada aroma tipis, aroma buah muda tu yang tipis. Okey, Sultan King bagi saya kena dengan selera. Sedap, lemak, tak ada pahit. Pahit tak ada langsung. Manis kurang daripada anghe. Dan warna dia bawah sikit daripada anghe, atas sikit daripada D24. Kemudian biji biji kesit, ada yang biji kesit, ada biji yang tak kesit. Okey, sekarang kita nak cakap tentang harga. Berapa harga Sultan King di pasaran? Baik, untuk buah sebesar ini berat dia melebihi 1.5 kg. Okey. Untuk dapatkan buah sebesar ini, kita perlu belanjakan lebih kurang RM35 sekilogram. Untuk buah ini melebihi RM50. Okey, untuk sebiji. Jadi bagi kualiti isi dan juga warna memang dah puas hati lah.